When we were abroad, everyone spoke English. But now that we moved back to Singapore. Sekarang kau sekolah di mana? Saya sekolah di Temasek Poly. Temasek Poly. Hmm. Jurusan apa? Kakak. Sofia boleh main bawah. What is she saying? Sofia cuba tanya Aunty Raisa. Where are they going? Oh, Siti, nak bermain. What? Do you want to play? Come, we're playing downstairs. This looks interesting. What game is this? Siti, tinggikan sikit. Siti, tinggikan sikit. Bosanlah, Mira nak balik. Wait, where is she going? Mira nak pergi ke mana tu? Mira! Did I do something wrong? I'm sorry. They spoke too fast. Maybe Mommy and Daddy can help me. Daddy, can you teach me Malay? I'll help you later. I have work to do now. Mommy, can you teach me? Hello? Maybe Kakak can help me. Assalamualaikum, Kakak. Siti. Buat apa di sini? Masuk. Okay, so in English, this game is called Five Stones. Dalam bahasa Melayu, batu serempan. Mainnya macam ni. Ambil satu, campak ke atas. Satu, dua, tiga. Jadi sekarang, Siti cuba. Dalam permainan ini, Siti akan mengambil guli dan masukkan guli ke dalam setiap Siti? Siti hendak cuba atau tidak? I cannot do this. Siti, jangan senang putus asa. I know you can do this. Tujuh! Satu. Cepat. Nanti kakak pun nak main. Again? Yes, good job. High five. Yeay, dah raya. Tak sabar hendak makan kuih. Dapat duit raya. Selamat raya, Siti. Terima kasih. Selamat hari raya, Uncle Rosli. Ini budak dia pukul aku otak tadi. Mami, Siti hendak main di bawah, okey? Learning Malay helps me make more friends. It makes it easier to talk to my cousins. Terima kasih, Kakak.